Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel Zultakif ICT. Hari ini kita nak upgrade laptop Asus X455L. Okey, di mana kita akan pasang SSD dan pindahkan hard disk asal kepada slot optical drive dengan menggunakan KD. Okey, ini adalah bahagian bawah laptop. Sini ialah slot untuk upgrade RAM. Di mana RAM yang disokong ialah DDR3. Okey, jadi laptop ni mempunyai 4 GB DDR3 on board dan ada satu slot kosong untuk kita tambah dia punya RAM. Okey. Jadi untuk kita pasang SSD ke dalam laptop ni, kita kena buka bahagian bawah dia dulu. Jadi kat sini ada 10 skru yang perlu dibuka supaya kita boleh buka bahagian bawah laptop. Okey, adalah satu amalan yang baik mempunyai tray macam ni. Okey, di mana skru laptop ni tidak sama size. Okey, skrunya berbeza. Jadi untuk mengelakkan daripada rosak laptop tu sendiri, kita kena organisasikan skru yang ada supaya tak salah masukkan semula nanti bila kita pasang. Okey. Okey, jadi selepas skru semua dibuka, kita boleh mula buka bahagian bawah laptop. Kita mula buka daripada bucu. Okey, daripada bucu laptop. Pada bahagian bawah keyboard dan laptop terdapat kabel ribbon. Okey, di mana kita perlu buka kabel ribbon tu dulu sebelum kita boleh buka bahagian atas. Okey, kat bawah tu ada dua ribbon kabel menyambungkan keyboard dan juga mousepad. Jadi kita kena buka dulu kabel ni. Okey, jadi ini adalah bahagian dalam laptop. Ini ialah di mana SSD ditempatkan dan ini pula adalah optical drive asal laptop di mana kita akan masukkan KD dan menempatkan hard disk asal laptop ke dalam laptop ni. Okey, ini adalah skru yang memegang optical drive laptop. Jadi untuk mengeluarkan hard disk laptop, kita kena angkat sikit dia punya PCB USB ni. Kita boleh buka. Okey, kemudian sekarang kita boleh keluarkan hard disk asal laptop. Hard disk asal laptop dengan dia punya bracket di mana kita akan pasang SSD menggunakan bracket asal ni. Okey, kita akan buka skru ni untuk mengeluarkan optical drive laptop. Okey, sekarang kita akan pindahkan okey SSD kepada tray hard disk asal pada laptop. Okey, pastikan orientasi yang betul supaya nanti tak memberi masalah bila kita pasang semula hard disk tray ni dengan SSD baru dekat dalam dia. Okey, ini pula KD di mana kita akan letakkan hard disk asal laptop ni ke dalam KD ni. Jadi menggunakan skru yang didatangkan sama dengan KD, kita boleh tetapkan kedudukan hard disk pada KD.
Okey, kemudian kita boleh pasang semula kepada laptop. Okey, sekarang kita akan pasang hard disk tray yang ada SSD baru ke dalam laptop. Okey, pasang semula PCB USB tempatnya. Ini ialah optical drive asal dan ini ialah KD yang mengandungi hard disk lama laptop. Jadi sebelum kita pasang KD dengan hard disk ni ke dalam tempat ke dalam slot optical drive pada laptop, kita kena pindahkan klip ni dulu. Okey, klip ni kita kena pindahkan daripada optical drive asal laptop kepada KD. Okey. Okey, pastikan kita pindahkan klip ni betul sama seperti kedudukannya pada optical drive. Okey, ini ialah cover optical drive asal laptop. Okey, kita nak pasang dekat hard disk KD. Okey, kemudian kita pasang KD bersama dengan hard disk ke dalam slot optical drive laptop. Okey, boleh pasang skru untuk mengikat kedudukan KD pada slot optical drive tadi. Jadi pasang semula bahagian atas laptop. Okey, pastikan ribbon kabel tadi dimasukkan dengan betul. Rapatkan. Okay, rapatkan, pastikan semua bahagian telah dipasang dengan betul. Okey, skru adalah dicadangkan tidak pasang lagi. Okey, jadi sekarang kita akan hidupkan laptop dan kita akan masuk ke BIOS untuk menyemak pemasangan kita tadi berjaya ataupun tidak. Untuk laptop Asus, okey, biasanya kita hanya perlu tekan escape semasa kita hidupkan laptop dan kita akan boleh akses kepada BIOS laptop. Hidupkan laptop dan segera tekan butang escape berkali-kali. Okey, sampai dekat sini kita pilih enter setup. Okey, ini ialah BIOS laptop ni. Okey, kita pergi kepada bahagian advance dan kita ambil SATA configuration. Ini ialah SSD yang telah kita pasang. Okey, yang ini pula ialah hard disk asal laptop. Jadi dengan ini menunjukkan proses pemasangan tadi telah berjaya. Jadi sekarang kita boleh tutup laptop, pasang semua skru bahagian bawah laptop dan langkah seterusnya ialah untuk kita install Windows.
sila like jika suka video ini dan subscribe untuk video-video akan datang. Sekian, terima kasih.